Benarkah Sabah bakal menyaksikan satu lagi percaturan politik paling sengit selepas PRN 29 November ini? Dan apakah maksud kenyataan tegas Bung Mokhtar bahwa Barisan Nasional langsung tidak berminat bekerjasama dengan GRS, walaupun sekiranya berlaku kerajaan tergantung? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan terbaru Datuk Bung Mokhtar Radin kepada utusan benar-benar menjetuskan persoalan besar dalam gelanggang politik Sabah. Dalam nada yang jelas dan tanpa berselindung, beliau menegaskan bahwa BN tidak akan bekerjasama dengan GRS selepas PRN Sabah. Malah, Menurut beliau, BN hanya mahu bekerja sama dengan parti yang boleh dipercayai dan seimbang untuk memimpin Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini bukan sekadar kenyataan biasa. Ia memberi gambaran bahawa hubungan BN-GRS yang selama ini dianggap dingin kini mungkin berada pada tahap paling rapuh, lebih menarik. Bung Mokhtar membuat kenyataan itu menjelang PRN. Ketika hampir semua parti sedang sibuk mencari gabungan terbaik untuk memastikan kedudukan stabil selepas undian 29 November. Jika diteliti, kenyataan ini membuka beberapa interpretasi. Yang pertama, BN mungkin mahu memulihkan imejnya sebagai blok politik yang berdiri atas kekuatan sendiri tanpa bergantung pada JRS seperti sebelum ini. Kenyataan Bung menggambarkan keinginan untuk memilih rakan politik berdasarkan kepercayaan bukan sekadar pragmatisme kuasa. Yang kedua, ia mungkin isyarat bahwa BN sudah melihat pembentukan blok baharu atau sekurang-kurangnya membuka pintu kepada gabungan alternatif jika keputusan PRN membawa kepada kedudukan tergantung. Dalam politik Sabah, ini bukan perkara mustahil. PRN lalu telah membuktikan bahwa kombinasi parti-parti Sabah sangat dinamik, dipengaruhi oleh personaliti, isu lokal dan hubungan antara pemimpin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, namun dalam masa yang sama, CRS sebelum ini sering menegaskan perlunya kestabilan politik. Maka persoalannya, jika BN benar-benar tidak mahu bekerjasama, adakah landscape politik selepas 29 November akan menjadi lebih tidak menentu? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di pihak pengundi, kenyataan ini boleh memberi kesan besar kepada strategi memilih. Terutama bagi mereka yang menilai kestabilan sebagai faktor utama, Sabah pernah mengalami situasi kerajaan tergantung, dan pengundi pasti masih ingat bagaimana ia menjejaskan tumpuan pentadbiran negeri, tuan-tuan dan puan-puan, tetapi apapun yang berlaku, satu perkara yang jelas: setiap parti kini sedang menonjolkan identiti dan pendirian masing-masing. bagi menawan keyakinan rakyat Sabah. Kenyataan Bung Moktar ini adalah antara isyarat paling kuat menjelang hari penentuan. Jadi, apakah maksud sebenar di sebalik keputusan BN ini dan parti manakah yang dimaksudkan sebagai lebih dipercayai untuk bekerjasama membentuk kerajaan Sabah nanti? Jadi, Apakah strategi sebenar BN di sebalik kenyataan tegas ini? Adakah kita bakal melihat gabungan baharu selepas PRN Sabah? Atau adakah kenyataan ini sekadar gerakan teknikal politik menjelang hari mengundi? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Terima kasih karena setia bersama Arena Rakyat Tempat Isu Jadi Bualan.